Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, welcome back to channel version. Okay, so hari ni apa yang aku nak buat ialah aku nak habis Maggi pedas gila ni. Jadi yang penting apa meriah dengan telur sebiji dengan ayam 100 plus. Oh, nampak meriah. So, tunggu lama pun tak ada guna. Perut aku dah lapar. Jom kita makan terus. Okay. So, kita ada chopstick. Aku guna garpu dengan sudu ni. So, jom. Okay, mula kali kita ambil yang ni lah kan, bawah ni. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bermula dia pedas sikit. Wah, kita teruskan. Oh, rasa dia pedas dan sedap. Jadi kalau beli ni banyak pun tak rugi. Ngam. Meja boleh lari. Belum muat kan? Jom. Sebenarnya aku tak makan pedas tak? Kalau pedas sikit tu biasa. Das.
Dah. Belum dah. Aku. Sikit. Jauh itu apa? Sikit. Bagi kau ni udah. Pedas gila ni. Betul nama dia. Nama dia pedas gila. Yang pedas kan. Aku tu tak habis lah. Dia pun kenyang dah.
Udah. Aku tahu habis lah. So sampai itu je video aku kali ni. Tak apa, aku tak nak habis. Aku tahu mungkin sebab aku buka puasa tadi makannya kot. Mungkin lah. Aku ucap terima kasih kepada siapa yang tengok video aku daripada awal sampai habis. Jangan lupa untuk subscribe, like dan share. Okay. So everybody guys, subscribe. Jangan lupa subscribe. Okay. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.